Facebook lala mana je? Suara tu lara kan, semua kap sama kan mereka tu. Alasan kerja jadi. Kerja kote. Yang itu pada dia bunjuk pada. Arm mana? Arm mana? Ini dah bagi, bagi dia tak kau? Arm mana? Kau nak aku? Kau aneh, cepat kita. Bagi tu banyak lah. Junior korang kena fitness berapa ni? चेंज कर पाना है एलईडी क्यों बोल रहे हैं अरे वाले आंसर सोचा है Mari ini mati, ini mati. Ada kesorangan.